Kelantan dikenal pasti antara negeri dengan syarikat yang tidak catat 100% pematuhan penyata kewangan berdasarkan Akta Syarikat 2016. Daripada lebih 240,000 syarikat berdaftar, hanya 70% sahaja patuh kepada akta itu. Manakala selebihnya dikesan mempunyai pelbagai masalah berkaitan dokumen syarikat. Di antara masalah-masalah yang besar syarikat-syarikat di Kelantan ni ialah mereka ni tidak update dokumen. Ada sampai 5 tahun, 10 tahun pun ada. Di mana syarikat sedar berhad ni selagi tidak digulungkan di bawah akta, dia boleh, dia masih hidup. Prinsipnya masih hidup, boleh digunakan. Tapi apabila terlalu lama tidak beroperasi, tidak mengemaskinikan dokumen, kadang-kadang dokumen yang ada dengan syarikat itu tidak update. Dari segi pengarah pun dah bertukar, pemilik saham pun dah bertukar. Tapi apabila dia berurusan dengan agensi-agensi persekutuan tadi, maka menyebabkan agensi-agensi menerima maklumat yang tidak tepat, tidak kemaskini. Jadi dia akan mendapat menempulik data dan boleh jadi satu penipuan kepada syarikat tersebut. Abdul Razak mengakui ada negeri berjaya catat syarikat peratus patuh kepada Akta Syarikat. Menurutnya, pihaknya juga telah mengenal pasti beberapa kes melibatkan syarikat yang menyerahkan tender kepada syarikat yang sudah ditamatkan. Akta Syarikat 2016 berkuat kuasa pada 31 Januari tahun lepas bagi mengelakkan pemberian tender kepada syarikat yang terbubar. SSM juga menggesa syarikat dan agensi kerajaan persekutuan di negeri untuk mematuhi pematuhan penyata kewangan yang diperlukan supaya tiada penipuan dan manipulasi data berlaku. Kata Abdul Razak, jumlah pendaftaran syarikat yang tinggi memberi gambaran penduduk di Kelantan aktif menjalankan perniagaan dari jenis perniagaan kecil hinggalah yang besar. Namun, kegagalan patuh kepada keperluan Akta Syarikat boleh mencemar imej berkenaan. Sehubungan itu, beliau menyarankan syarikat-syarikat supaya sentiasa peka dengan keperluan tertentu di bawah akta berkenaan. Pematuhan akan membolehkan sesebuah syarikat memperkukuh kedudukan masing-masing dan mematuhi garis panduan ditetapkan.